Stesen berikutnya Merdeka, stesen pertukaran ke laluan Ampang dan Sri Petaling. Next station, Merdeka, interchange station with Ampang and Sri Petaling lines. Anda akan tiba di Merdeka. Ini adalah stesen pertukaran ke laluan Ampang dan Sri Petaling. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Merdeka. This is an interchange station with Ampang and Sri Petaling lines. Exit to the right door. Stesen berikutnya Pavilion Bukit Bintang. Stesen pertukaran ke laluan KL Monorail. Next station Pavilion Bukit Bintang. Interchange station with KL Monorail line. Aku lah dapat je kena buat. Kalau aku suka lingkup. Tengok kereta tu dulu dia buat. Gaduh dengan aku. Dia tak boleh pegang lego. Dia pegang lego dia tak boleh berhenti. Ni yang kereta lego tu dia remote kan? tiba di Pavilion Bukit Bintang. Ini adalah stesen pertukaran ke laluan KL Monorail. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Pavilion Bukit Bintang. This is an interchange station with KL Monorail line. Exit to the right door.
6 ਮਿੰਟ ਕੱਢਣਾ ਪੈਣਾ ਸਮਾਂ Station berikutnya Dharmata Exchange TRX. Station Tukara ਗੱਡੀ ਚੜਾਣੀ ਸੀ ਯਾਦ ਨਹੀਂ Next station Dharmata Exchange ਤੇ ਰਹਿਣਾ ਸੀ ਸਲਾਮ ਜੀ Interchange Station ਉਹਦੇ ਸਟਾਪ ਕਿਹਦਾ ਗਿਆ ਟ੍ਰੇਨ ਟ੍ਰੇਨ ਲੈਣਾ ਸੀ ਨਾ ਪਤਾ ਕਿ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਦੇ ਕੇ ਨਾ ਪਰ ਹਾਂ ਉਹਨੇ ਕਰਾ Anda akan tiba di Dharmata Exchange TRX. Ini adalah stesen pertukaran ke MRT Laluan Gajaya. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. ਚਲੋ ਹੋਰ ਵੀ ਜਾਏਗਾ Dharmata Exchange TRX. This is the interchange station with MRT Putrajaya. Exit to the left door. ਬਾਹਰ ਨਿਕਾਲੇ ਕਿ ਨਾ ਕਿ ਜਾਂਦੇ ਹੁਣ ਤੇ ਰਸ਼ ਬੜੀ ਹੈ Station berikutnya Cochrane. Next station Cochrane. तकलीफ छोड़ो जरा टर्मिनल वाली जा या चोरी वाली जा Anda akan tiba di Cochrane. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Cochrane. Exit to the right door. पते कि देख गाड़ी कर करता तो मेट्रो स्टेशन खड़ा ये वही कोकरेन नहीं बंद हो गया तेरी बात हां चिट्ठी वाला जी वो इस साइड दे स्टेशन पे ही होगा सही सीरीज आया क्योंकि
ਇੱਥੇ ਗਿਆ ਇੱਥੇ Station berikutnya Ion Maluri. Saya dulu Station Petukangan ਮੈਂ Kelaluan ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਗਿਆ Ampang. ਇਹ Next station Ion Maluri. Interchange station with Ampang Line. इधर ला सकते पीले ला सकते इधर ला बैठे Anda akan tiba di Ion Maluri. Ini adalah stesen Petukangan Kelaluan Ampang. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Ion Maluri. This is an interchange station with Ampang Line. Exit to the right door. नाम